Okey, nampaknya hujan telah pun turun. Mungkin kita akan kembali kepada wet race. Ha, litar basah, litar kembali basah. Pasti ianya menyanyikan persembahan yang sangat menarik pada pelumba-pelumba kita. Perlumbaan yang sangat menarik apabila litar basah. Kerana seperti yang saya katakan di awal tadi, apabila hujan turun, litar basah, kemahiran pemanduan, kemahiran berlumba sangat penting. Kuasa mula diturunkan pada perkara yang kedua. Hujan lebat pastikan memberikan kelebihan kepada peserta-peserta yang mempunyai kemahiran yang sangat tinggi. Kawalan kuasa kepada kereta sangat penting supaya tidak terlalu terlebih kuasa dan pastikan traction sentiasa dapat semasa dalam mengambil selekoh. Dan mungkin kalau driver-driver yang pemandu-pemandu yang mempunyai kelebihan dalam skid control, mana kereta kelihatan oversteer tetapi mampu dikawal dengan baik, itu akan memberikan kelebihan kepada pelumba. Okey, Maisil. Okey, sekarang kita kembali ke litar. Mereka telah pun memulakan perlumbaan dalam keadaan litar basah bagi kategori John Tanavis Viva Cup Group yang kedua. Ya, betul, Zam. Inilah kategori yang hangat, Zam. Ya, betul. Ada 12 buah kereta Viva di mana kalau kita lihat sekarang Fuji Mara Hazim di tempat yang pertama. Ya, antara favourite di dalam kategori Viva ni, Fuji Mara Hazim ialah seorang pelumba yang dia agak kerap kali menyertai perlumbaan-perlumbaan di Litar MIMC dan Litar. Betul, Zam. Tapi saya rasa sebelum ni saya tidak pernah melihat dia untuk berlumba dalam keadaan litar basah. Mungkin kita lihat bagaimana cara pemanduan beliau dalam keadaan litar yang basah. Ya, Zam. Litar yang basah ni memang kita kena tukar baseline, kita kena tukar braking dengan Zam. Betul. Dalam keadaan cara kawalan kereta pun apabila dalam keadaan licin kadang-kadang apabila terlebih laju kadang dia akan membuatkan oversteer. Di mana apabila oversteer memerlukan kawalan daripada speed control daripada speed control. Kalau kita lihat di sini, SK Racing mengikuti rapat bumper to bumper dengan Hazim yang berada di tempat pertama. SK Racing di tempat yang kedua. Saya kurang pasti siapakah pemandu daripada SK Racing. Ini ataupun jika saya tak silap, Zamek, mungkin kereta ni daripada Apple Light. Mulyadi. Kalau saya lihat 77 Apple Light. Kalau kita lihat nombor kereta di sini 76 Apple Light. Maknanya Apple Light tempat yang kedua sekarang. Apple Light, seorang racer yang berpengalaman. Cuba memasuki selekoh daripada sebelah dalam. Namun begitu terus cuba mengasah untuk memberikan cara kepada penjuara Hazim perubatan tempat pertama dan kedua. Sangat rapat. Dengan mungkin tiada perbezaan antara spek enjin. Dan sekarang ni hanyalah pengalaman yang membezakan antara mereka ni. Itu yang saya katakan, pengalaman daripada si dalam berlumba. Dan secara tak langsung, apabila pengalaman tercipta, kemahiran akan bertambah. Mereka akan study. So, kita boleh lihat Apple Light masih lagi terus cuba mengasah Hazim di tempat yang pertama. Rapat di situ kalau kita lihat. Sangat rapat. Seperti seolah-olah Epilite menunggu kesilapan daripada Hazim yang berada di hadapan. Terus mengasah. Nampak di situ memang orang lama. Orang lama ni dia tak gelojoh, Sam. Dia sabar. Tapi mungkin itu pencaturan beliau. Tapi kita tak tahu apa yang berlaku sebenarnya di sana. Kita hanya dapat lihat apabila mereka melintasi jenis lain. Adakah strategi Apple memberikan tekanan kepada Hazim agar berlaku kesilapan kepada Hazim untuk memberikan peluang kepada Apple dengan bukan penerimaan? Mungkin itu strategi beliau. Dan ataupun mungkin memang Hazim agak laju di hadapan dan agak sukar untuk Apple meminta Hazim yang berada di hadapan. So, benda ini masih lagi di dalam perubahan. Dan kita saksikan di mana masih lagi perebutan tempat pertama dan kedua dalam kategori John Tanavis Viva Cup antara Hazim dan Apple Light. Oh, nampak mereka cemerlang dalam hujan ni. Tidak ada sebarang masalah dalam pengendalian kenderaan mereka. Saya lihat boleh dikatakan kalau kita
untuk penonton-penonton live streaming, di mana kita banyak fokus pada perubatan antara pertama dan kedua. Anda boleh lihat kedua-dua berlumba agak berhati-hati dalam memastikan kedudukan mereka untuk video menjaga kedudukan. Nampak mereka safe, play safe di situ. Dan ya, bila apa-apa tanya, lihat di sini Hazim semakin itu dah hilang kawalan, tapi skate control itu yang saya katakan, kontrol kawalan yang skate control oleh Hazim agak bagus. Ya, dia berjaya mengawal keadaan kat situ. Bagus, Hazim adalah seorang pelumba muda yang berbakat. Mungkin kenal bakat dia dalam ya, betul. Dia sebenarnya masih lama bila kita kerap berdua, kita akan ikut, kita akan belajar setiap lagi dalam perubahan, kita akan belajar setiap lagi baru. So, di situ anda boleh lihat masih lagi Apple cuba mengajar Hazim. Nampak kita boleh katakan Hazim semakin selesa dalam keadaan lintah basah. Betul. Beliau semakin mula belajar untuk semakin laju dia di kawasan Seleko. Dan apa yang maklumat yang saya dapat sebelum ini, Hazim mempunyai sedikit kelebihan pada enjin. Kerana Hazim menggunakan enjin 100cc turbo, okay. Dan Apelat menggunakan enjin 660 turbo. Mungkin dah dalam 400cc ya. Ya, 400cc mungkin itu memberikan Hazim sedikit kelebihan. Tetapi di dalam perubahan CCT, apa-apa saja mungkin berlaku. Enjin yang berkuasa bukan kerana segalanya. Betul, lebih-lebih lagi dalam keadaan lintah basah. Banyak kuasa kereta itu dah jatuh di nombor 2. Nombor 2, betul. Jatuh nombor 2. Sebab di mana skill pemandu akan memainkan peranan yang sangat penting dalam memastikan dia untuk menangi perlumbaan tersebut. Ya. Yeah. Anda boleh saksikan sekarang perebutan, masih lagi perebutan. Itu dia, Apple cuba meminta daripada selaluar. Berjaya, Hazim berjaya mempertahankan lagi kedudukan. Betul kata Maisil, kuasa kereta yang dihasilkan oleh kereta kerenda Hazim memberikan kelebihan kepada beliau untuk mengekalkan kedudukan di hadapan grandstand ini. Di mana apabila Apple cuba meminta beliau di high speed corner sebelum memasuki depan grandstand tu, dapat dilihat Hazim menjarakkan kedudukan menggunakan kelebihan kuasa kereta. Tetapi itu adalah fact untuk Viva Cup, mereka tidak pisah CC sehingga 1000 CC. So mereka jenis penting berlumba. Berlumba, yang penting berlumba. Memang itu set diorang. So, kita lihat macam mana diorang. Kadang-kadang boleh saya katakan macam saya berlumba, saya juga berlumba. Kadang bila kita katakan apabila kita dapat melintas kereta yang kita tahu kuasa kereta tersebut lebih powerful daripada kereta kita, itu akan menjadi lebih kekuasaan kepada kita. Yeah. Manis je tu Zam, bawa sampai seminggu, dua, tiga minggu Zam lepas race tu Zam. Ataupun kadang-kadang contohlah dikatakan 1000cc fight dengan 660cc. Tapi 660cc walaupun dia kalah, tapi dia memberikan tantangan yang sengit kepada 1000cc. Yeah. Ia akan memberikan satu kepuasan. Ya betul Zam. Hanya satu Seleko lagi Zam. Ya checker itu dia. Siap sudah. Kibaran checker flag. Itu dia tempat pertama. Fujiwara Hazim di tempat pertama. Apple Light di tempat kedua. Di tempat yang kedua. Tahniah mengucapkan kepada pemenang. Mereka akan berhentak di heat yang kedua di dalam group 1 untuk merebut podium. Podium eh? Ya. Itu dia di tempat yang ketiga. SK Racing peringkat nombor 43. Di tempat yang keempat, Haris Red Bull. Dan di tempat yang keempat, Arvish Meraj. Okey, demikian itu tadi Maisil perlumbaan bagi John Tanabis Viva Cup Group yang kedua. Ya Zam, sangat sengit tetapi mereka melakukan satu perlumbaan yang sangat bersih. Tiada pelanggaran dan hanya ada sedikit sahaja skit daripada Hazim tadi ya. Tapi kalau pada pendapat saya sangat menarik dalam keadaan lintah yang basah. Betul? Di mana seperti yang kita katakan tadi, kuasa kereta dah jatuh nombor 2. Betul. Skill memainkan peranan penting. Dan kita boleh lihat di mana kereta 660 CC berlumba dengan kereta di 1000 CC. Ya. Memberikan tekanan yang sengit daripada awal perlumbaan hingga tamat perlumbaan. Betul. Walaupun bagi saya, kalau saya lah, walaupun Apple Light nombor 2, tapi kita patut respect pada dia. Respect. Mampu memberikan tekanan sikit pada Fujiwara Hazim dengan betul, kereta 1000 CC.